A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa la aqwatul muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sallu ala rasulina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kulla makhtalafa al-malawan wa ta'aqaba al-asran wa karra jada wa istaqbala al-faqada wa balli ruhahu wa arwaha ahli baitihi minna tahiyatu wa salam wa arham wa barik wa sallam alaihi wa alayhi kasiran kasira ya mulhashtu wa qarar wa firana wa arhamna wa tubina ya ilahana bi kulli salatin minha. Para asatidzah dan para sahabat-sahabat yang saya hormati, insyaAllah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala pada malam ini kita sambung Risalah Warga Emas Selamat ke-26 dan kita sampai harapan ke-10 yang mana dalam risalah ini ada 16 harapan. Sebenarnya dirancang 26 harapan, tapi yang ditulis sahaja 16 harapan. Dan semua harapan ini dan bagi kekuatan maknawi khususnya untuk para warga emas dan kepada para calon warga emas dan khususnya kepada juga kepada para pemuda sebagai nasihat yang sebelum sampai ke waktu tua. Jadi kita ambil semua kita, insyaAllah boleh dapat habuan dari dalam kebun ini insyaAllah. Harapan ke-10 adalah harapan yang datang daripada Nurul Quran atau cahaya Al-Quran dan daripada irsyad Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an. Ustaz sendiri ceritakan, setelah kembali daripada menjadi tawanan daripada Kosturma Rusia masa Perang Dunia Pertama, Ustaz jadi sebagai tawanan dan dibawa ke dekat Kosturma. Setelah dia balik ke Istanbul, pada suatu hari kelalaian menguasai diriku sekali lagi dalam jangka masa 2 ke 3 tahun di Istanbul. Kenapa? Yani kelalaian, gaflet, suasana politik mengalihkan pandanganku daripada memikirkan diriku, lalu menjadikan aku memandang ke pelbagai arah. Sebenarnya Ustaz ambil keputusan di sana, nak fikir lepas ni sahaja dirinya kepada akhirat, tak nak melihat dunia. Tapi masa sampai ke Istanbul, jadi ada sambutan yang baik dan dah bertepuk tangan, jadi semua orang macam sambutan Sultan. Jadi keadaan itu jadi bagi kelalaian, gaflet. Dan Ustaz melihat ke pelbagai arah masa itu. Jadi suatu hari aku duduk di satu tempat tinggi di perkuburan Abu Ayyub Al-Ansari di Istanbul. Kalau pergi Istanbul di kawasan Ayyub yang mana ada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub Al-Ansari, ada kubur yang kita panggil perkuburan Ayyub yang di sana itu. Di Istanbul, yang masa itu saya duduk, Ustaz kata apa? Aku duduk di satu tempat tinggi di sana. Aku memandang ke arah kaki langit di sekeliling Istanbul. Tiba-tiba terbayang olehku seolah-olah dunia khususku, yang duniaku, diambang kematian dan nyawaku sedang dicabut. Sebab semua orang ada dunianya masing-masing. Masa dia meninggal, dunianya sudah mati. Dan kiamatnya sudah berlaku untuk dia. Lantas aku berkata, mungkinkah tulisan-tulisan pada batu nisan di perkuburan ini yang mengundang khayalan sebegini kepadaku semasa saya melihat kepada tulisan-tulisan di batu nisan? Adakah itu yang bagi bayangan seperti ini? Masa fikir, Ustaz buat tafakkur masa itu. Aku tidak lagi memandang kepada yang jauh. Bahkan memandang pada perkuburan itu. Terlintas dalam hatiku, di dalam perkuburan yang di sekelilingmu itu terdapat 100 Istanbul. Bayangkan, dalam 60 tahun, satu generasi berubah. Adalah 70 tahun. Kan?
Satu generasi berubah. Jadi berapa kali Istanbul dikosongkan ke kubur itu? Di dalam kubur dalam kubur itu ada 100 Istanbul sudah dikosongkan. Masa itu 100, sekarang mungkin lebih banyak kan? Sebab Istanbul telah dikosongkan 100 kali ke perkuburan ini. Engkau tidak akan terlepas dan terkecuali daripada penguasaan Al-Hakim Al-Qadir yang memindahkan seluruh rakyat Istanbul ke perkuburan. Pastinya engkau juga akan pergi ke sana, yakni ke kubur itu. Aku keluar dari kubur itu dengan bayangan yang mengerikan. Bayangan yang mengerikan di kepalaku. Lalu aku masuk buat sekian kalinya seperti sebelum ini ke sebuah bilik kecil di dalam satu bahagian di Masjid Abu Ayyub Al-Ansari. Masa nak turun dari kubur dan masuk di satu bilik dalam Masjid Abu Ayyub Al-Ansari itu. Aku memikirkan bahawa aku adalah musafir dari 3 aspek. Tafakkur, sambungkan, saya kata, saya melihat diriku di dunia ini, aku adalah musafir. Semua orang musafir kan? Semua orang musafir di dunia ini. Bukan sahibul bait. Kan? Kita semua musafir. Kita semua duyuf yani. Kan? Sebahagian tu jadi duyufur rahman, sebahagian jadi duyuf yani. Ada semua orang duyuf. Semua orang bermusafir, berjalan. Dari 3 aspek. Kata saya di Istanbul sebagai tetamu. Sebagaimana aku adalah musafir di penginapan kecil ini, aku juga adalah musafir di Istanbul dan juga musafir di dunia ini. Musafir yang buat safar, yang perjalanan kan. Musafir sewajarnya memikirkan jalannya. Sebagaimana aku akan keluar dari bilik ini, suatu hari nanti pun aku akan keluar dari Istanbul. Pada suatu hari yang lain pula, aku juga akan keluar dari dunia ini. Ya. Dunia, jadi Nabi SAW pun dalam hadis-hadisnya, dia bagi gambaran itu, dunia adalah sebagai tempat pertemuan, tempat kita semua ini sebagai tetamu kan di dunia ini. Ad-dunya zillun zail kan. Rakana ilaihin jahil, kata seorang syair. Jadi orang yang memang dunia ini sebagai bayangan. Ya. Maka dalam keadaan ini, suatu kesedihan dan kerisauan yang amat pilu dan menghibahkan runtuh ke atas hati dan kepalaku. Ini kerana aku tidak hanya kehilangan 1 atau 2 orang sahabat, malahan sebagaimana aku akan meninggalkan ribuan sahabat yang aku kasih di Istanbul, aku juga akan berpisah dengan Istanbul yang amat aku cintai. Sambil aku memikirkan bahawa sebagaimana aku akan berpisah dengan ratusan ribu sahabatku di dunia, aku juga akan meninggalkan dunia indah yang amat kucintai dan terpesona dengannya itu. Kan semua kita, seperti mana setiap pagi kita keluar dari rumah kita, akan datang satu hari, akan keluar untuk selama-lamanya. Dan akan keluar juga dari dunia ini. Tidak akan kembali lagi. Kan, kita sebagai tetamu yang berjalan. Kan? Jadi, aku kembali semula menuju ke kawasan tinggi di perkuburan itu. Dan dari keluar daripada Masjid Ayyub, naik lagi ke atas bukit tinggi dekat kubur itu dan sambung tafakkurnya di sana. Kadang-kadang untuk mengambil pelajaran, oleh sebab aku pergi ke panggung wayang, sinema, teatro macam itu, bisa pergi untuk apa? Untuk nak tadabbur, untuk nak apa? Ambil pengajaran. Maka pada saat itu, aku melihat penduduk Istanbul seperti mayat yang berjalan. Penduduk Istanbul yang sekarang ada, seperti mayat yang berjalan. Sama seperti cara mereka
menampilkan orang yang sudah meninggal di layar panggung. Kita melihat di dalam panggung, dalam sinema itu, orang yang sudah meninggal 500, ada 50 tahun sebelum itu, kita nampak seolah orang mereka hidup, kan? Ustaz melihat dari sebaliknya, orang yang sekarang hidup dan melihat keadaan mereka yang sudah 50 tahun yang depan, dan nampak mereka sebagai mayat. Mayat yang berjalan. Mayit mutaharrika. Saya kata mayitul mutaharrika. Mayat yang berjalan. Khayalanku berkata, memandangkan sebahagian manusia yang ada di perkuburan ini terlihat seperti mereka berjalan di layang panggung. Dan dalam kubur itu, yang saya sekarang mungkin dah 50 tahun sebelum, mereka sudah meninggal, tapi dalam sinema, dalam panggung itu kita melihat seolah-olah mereka hidup. Lihatlah mereka yang pasti akan masuk ke dalam perkuburan ini di masa depan. Seolah-olah mereka sudah masuk ke dunia. Anggaplah mereka sudah masuk. Mereka juga mayat yang sedang berjalan. Ya. Jadi dalam keadaan ini, dalam keadaan begini, dia bagi katalah macam apa, keputusasaan, kesedihan. Kita kalau sentiasa melihat sahabat-sahabat kita yang sudah meninggal, kita pun akan meninggal, kami pindah ke sana. Dalam keadaan yang menyedihkan ini, tiba-tiba menerusi cahaya Al-Quran, Al-Hakim, yang nur yang datang daripada Al-Quran, dan irsyad daripada Syekh Abdul Qadir Jailani, yang Ustaz membaca bukunya masa itu, Futuhul Qaib. Keadaan yang menyedihkan itu telah berubah menjadi satu keadaan yang gembira, senang hati dan ceria. Ia seperti berikut, yakni cahaya yang datang daripada Al-Quran menyinarkan keadaan itu. Dan masa saya baca masa itu buku Futuhul Qaib, yang buku Syekh Abdul Qadir Jailani itu, tiba-tiba dia mengubah keadaan yang menyedihkan di atas kepada nur, kepada cahaya. Sebab Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumat ila nur. Jadi Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Quran mengeluarkan daripada kegelapan ke alam cahaya. Semasa kita buat tafakkur, tadabbur melalui Al-Quran, keadaan segelap manapun, dia keluarkan daripada kegelapan dan membawa kita ke alam cahaya selama-lamanya, kan? Ia seperti berikut. Berhadapan dengan keadaan yang sedih itu, nur yang datang daripada Al-Quran telah memberi peringatan seperti berikut. Engkau mempunyai satu atau dua orang sahabat daripada kalangan pegawai tentera di tahanan Kosturma yang terletak di timur laut Rusia. Masa itu kawan-kawan kamu ada sana, kan? Dan engkau mengetahui bahawa mereka pasti akan kembali ke Istanbul. Sekiranya salah seorang daripada mereka berkata kepadamu di sana, adakah engkau ingin pergi ke Istanbul atau tetap di sini? Sebab semua sahabat pun pergi ke Istanbul. Kalau mereka tanya, adakah kamu nak juga pergi ke Istanbul? Memang Istanbul, katalah, Istanbul itu negara saya. Dan semua sahabat saya berkumpul di sana. Kita pun dengan gembira nak pergi sana, kan? Dan jika engkau memiliki walau secebis akal, pastilah engkau dengan gembira dan sukacita akan menerima untuk pergi ke Istanbul. Kan? Sebab kita tahu sahabat-sahabat yang kita cinta itu, kita suka, sayangi mereka pindah ke mana kita tahu. Kalau tak tahu, masa itu mungkin tak nak pergi sana nak. Kan? Katalah, seorang tu 99% sahabatnya yang dia sayangi sudah meninggal, ataupun mereka sudah pindah ke tempat lain, dia tahu pergi mana mereka. Jadi dia pun tak rasa macam rindu nak pergi ke sana, sebab tak tahu mereka pergi mana, kan? Ini kerana daripada 1001 kekasihmu, 999 kekasihmu berada di Istanbul. Yani masa itu yang bagi contohlah.
masa di Istanbul, Ustaz di tawanan di Kostroma itu. Jadi 90% sahabatnya di mana? Di Istanbul. Di sini tinggal seorang, dua lagi, dan mereka juga akan pergi ke Istanbul kalau dapat peluang. Mereka pergi ke sana juga. Maka bagimu, pergi ke Istanbul bukanlah perpisahan yang menyedih dan memeritkan. Apatah lagi jika engkau telah sampai, kan Ustaz sampai juga, maka tidakkah engkau rasa gembira? Memang kan kalau masih Ustaz lari ke masuk Istanbul, rasa gembira, kan? Engkau terselamat daripada malam-malam yang sangat panjang dan musim-musim sejuk yang berribut di negeri musuh itu, di Kostroma itu. Engkau telah sampai ke Istanbul yang indah, bagaikan syurga di dunia, kan? Gembira. So, tinggal asalnya. Semua sahabatnya di sana. Kan? Hakeza. Yang ini contoh. Demikianlah juga. Daripada contoh ini, apa yang kita memahami? Sejak engkau kecil, hingga usiamu kini, masa itu Ustaz sekitar umurnya 50 tahun, 99% daripada orang yang engkau kasihi sudah berpindah ke tanah perkuburan yang menakutkan. Semakin umur kita berusia, semakin tua, semakin peratusan itu naik. Jadi semua sahabat-sahabat itu berpindah sana. 99%. Permulaan pada mulanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para anbiya, para aulia, asfiya, para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para tabi'in dan semua mereka kekasih kita kan. Mereka kita kesayangan mereka. Bandingkan yang tinggal sini 1%. Dan kita tahu 1% ini pun akan pindah ke sana, akan pergi ke sana. Jadi kita pun kena rasa rindu nak pindah ke sana, nak jumpa dengan mereka, nak bertemu dengan mereka, untuk tidak berpisah selama-lamanya. Di dunia ini hanya tinggal 1 atau 2 sahabatmu dan mereka juga akan menuju ke sana. Maka kematianmu di dunia bukanlah satu perpisahan, namun itu apa? Pertemuan. Melihat kematian itu dalam aspek ini. Kematian jangan bagi apa? Takrif makna yang salah. Kematian itu bukan perpisahan. Ataupun bahkan itu adalah pertemuan abadi. Ianya adalah penyatuan dengan para sahabatmu. Mereka, iaitu roh-roh yang masih hidup, sudah meninggalkan sarang lama mereka di bawah tanah. Ya, roh itu masih hidup kan? Roh-roh yang masih hidup sudah meninggalkan sarang lama mereka di bawah tanah. Sebahagian daripada mereka kini mengembara di antara bintang-bintang dan sebahagian lagi di lapisan alam barzakh. Yani, selepas kematian sampai kebangkitan semula lagi, kita panggil itu alam barzakh. Alam barzakh yang bukan saja kubur itu. Bahkan alam itu sama ada mereka tapi tidak tidak terpaksa seperti kita makan, minum. Dan dengan izin Allah, kalau izinkan, roh-roh mereka dengan izin Allah boleh hubungi dengan kita, berkait dengan kita. Dan dengan izin Allah bolehlah mengembara di bintang-bintang. Dan bahkan kalau daripada mereka abrar, daripada orang-orang yang baik, meninggal orang yang baik itu daripada minal abrar, bukan daripada asyrar, orang-orang yang baik, kan sampai ke langit yang pertama kan, peringkat langit yang pertama. Kalau dia daripada abrar, disambut dengan sambutan yang baik dan dibawa ke satu tempat yang indah, dan semua amalan-amalan yang baik itu datang kepada dia sebagai ziarah kepada dia. Bacaan Quran dan lain-lain semua datang ziarah kepada dia. Tapi kalau daripada asyrar, daripada roh-roh yang jahat kan, buat amalan yang tak baik, jadi mereka tak izinkan jalan-jalan begitu. Mereka dikembalikan lagi ke tempatnya. Jadi kita dalam alam barzakh itu, menurut amalannya, dapat keadaan yang baik dan mereka rasa kelezatan syurga di dalam keadaan itu.
Ya, Al-Quran dan iman sudah membuktikan hakikat ini. Dalam Quran pun barzakh itu yang diceritakan daripada barzakh yang setelah kematian itu membuktikan hakikat ini dengan kepastian yang mutlak. Sesiapa yang tidak kehilangan hati dan jiwanya sepenuhnya, atau jika kesesatan tidak menenggelamkan hatinya, pasti dia akan mempercayainya seperti melihat dengan matanya sendiri. Ini kerana pencipta yang maha bijaksana, Allah Subhanahu Wa Taala yang maha hakim, kan? Maha bijaksana. Yani maksudnya tidak buat Allah Subhanahu Wa Taala perkara abes yang sia-sia. Sebesar zarah pun tidak buat perkara sia-sia. Sebab kita panggil hakim mutlak. Hakim mutlak, semua yang dia buat Allah SWT buat semua dengan kebijaksanaan. Tidak ada perkara yang sia-sia. Allah SWT dan maha penyayang. Kita melihat maha penyayang. Rahman dan Rahimnya, rahmatnya, kan kita melihat di dunia ini. Yang menghiasi dunia ini Allah dengan pelbagai bentuk kebaikan dan anugerah yang tiada batasnya. Dengan buah-buahan, makanan dan pemandangan yang kan cantik, dan menzahirkan sifat rububiyahnya dengan penuh kemurahan dan kasih sayang. Tak lupa satu makhluknya pun, dan sentiasa bagi ihsan kebaikan, ditunjukkan kepemurahan, kasih sayangnya, serta yang memelihara perkara-perkara kecil seperti biji benih. Sebab penting benda itu dan jaga dengan nama Al-Hafiz, Hafiz mutlak. Yani tak hilang satu sebesar zarah pun, benda tak boleh hilang. Jaga. Sudah tentu Tuhan yang begini, Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kepastian tidak akan memusnahkan, menghilangkan atau mensia-siakan manusia. Kenapa apa? Sebab manusia ini ciptaannya yang paling sempurna, paling lengkap dan paling penting dan paling dicintai olehnya. Dan dunia alam ini dicipta kerana manusia. Tidak akan hilangkan, tidak musnahkan, tidak menghilangkan, tidak mensia-siakan manusia. Ciptaannya yang paling sempurna, paling lengkap dan paling penting dan paling dicintai olehnya. Tanpa belas kasihan, tanpa tujuan seperti yang kelihatan pada zahirnya. Yani tidak buat seperti macam secara zahirnya nampak macam kan ada belas kasihan, dia mati macam hilang semua. Bukan begitu. Sebaliknya, Sang Pencipta yang Maha Penyayang menetapkan ciptaannya yang dicintai itu, yang manusia itu, buat sementara waktu di bawah tanah yang merupakan pintu rahmat. Tanah itu apa? Tanah pintu rahmat. Yani, agar ia dapat tumbuh semula dalam kehidupan yang lain. Seperti benih yang disebarkan oleh petani di atas tanah. Adakah petani itu buat kekejaman masa itu dia taburkan benih-benihnya, bagi atasnya air, sirap air dan racun dan semua itu? Kerana dengan kasih sayangnya, dia tanam pokok, tanam benih-benih itu supaya dia tumbuh balik, dia bagi buah-buahan, kan, jadi hijau, jadi semua orang dapat istifadat padanya. Hakaza Allah Subhanahu Wa Taala, sementara waktu dimasukkan manusia di bawah tanah dengan tiupan sangkakala Israfil, akan tumbuh balik daripada tanah, kan, daripada tulang sumsumnya itu, tulang ajbuz zanab, kan, di belakang itu manusia itu macam benih. Ada manusia punya benihnya. Sebenarnya tak perlu pun Allah SWT mencipta dari manusia ini daripada tiada. Boleh senang mencipta, tetapi ada juga Allah SWT jadi macam benih manusia ini pada tulang ajbuz zanab dan tulang sumsum tu akan mencipta semula, akan tumbuh seperti macam akan melihat bagaimana tumbuh-tumbuhan keluar daripada tanah, kan, begitu akan keluar daripada tanah. Ya, Allah ini kerana rahmatnya, kerana kasih sayangnya, dan akan bagi tubuh yang segar. Siapa nak lagi orang yang, kalau tanya orang tua ini, orang yang macam sudah masa muda yang kecantikan sudah hilang tu, kalau ditanya kepadanya, adakah kamu nak dengan tubuh ini? Ada yang nak tubuh baru, muda,
Manalah dia nak tubuh baru kan. Jadi untuk nak tubuh baru itu, kena masuk tanah tu, tumbuh balik semula lagi. Setelah menerima peringatan ini, Quran ini, tanah perkuburan itu menjadi lebih menenangkan daripada Istanbul. Tengok, terus berubah. Ustaz masa memfikir begitu, tanah perkuburan itu lebih menenangkan daripada Istanbul. Khalwat, yani mengasihkan diri, dan uzlat, yani menyendiri, yang jadikan diri seorang saja, terasa lebih menyenangkan daripada persahabatan dan pergaulan. Aku pun menemukan sebuah tempat pengasingan di Sariyat, yang asingkan dunia, berhampiran di Bosphorus, seperti mana Syekh Abdul Qadir Jailani menjadi guru, tabib dan pembimbingku melalui kitab Futuhul Gaib. Imam Rabbani pula menjadi sahabat yang menenangkan dan seorang guru yang penyayang buatku melalui kitab maktubatnya, maktubat Imam Rabbani. Ustaz jadikan dirinya sebagai muhatab kepada buku-buku itu. Yang seolah-olah mereka tulis buku kepada Ustaz. Dan Ustaz baca begitu. Dapat itibar dan jadi sebagai, anggap mereka sebagai gurunya. Ketika itu, aku sangat gembira kerana memasuki usia tua. Menarik diri daripada keseronokan tamadun modern, tamadun modern yang bagi fantasi dan menipu manusia. Tarik diri daripada itu semua itu. Dan melepaskan diri daripada kehidupan sosial. Aku mensyukuri kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat masa tua. Dalam nikmat-nikmat yang banyak dalam masa tua itu. Okey. Wahai mereka yang sudah masuki usia tua sepertiku, ini yang last Ustaz bagi sebagai nasihat. Wahai mereka yang sudah masuki usia tua sepertiku dan yang sering mengingati kematian dengan peringatan dari usia tua. Ini macam mungkin orang untuk orang pemuda juga kan, sering mengingati kematian dengan peringatan dari usia tua. Jadi kita pun orang muda pun semasa dia melihat keadaan mereka dan dia fikir saya pun akan jadi satu hari tua. Dan kematian itu tak melihat kepada tua ataupun muda. Ya, memang biasanya ketuaan itu lebih dekat kan kematian. Tetapi biasanya dalam senarai di tangan malaikat Israel itu ada yang kanak-kanak, ada orang muda, kan? Ada orang yang baru lahir, kan? Jadi semua ada sebenarnya. Jadi dengan cahaya pelajaran iman yang diberikan oleh Al-Quran, kita harus menerima usia tua, kematian dan penyakit dengan baik. Apa saja yang kita ada penyakit, kita kena terima dengan yang baik. Jadi memandangkan kita tak boleh lari. Dan kita melihat dari aspek yang baik. Siapa yang melihat baik, dia menikmati dalam kehidupan ini. Siapa yang berfikir baik dan melihat baik. Dan siapa yang melihat baik dapat menikmati hayat kehidupannya. Jadi dapat hal itu sebagai peluang. Kesempatan, kita ambil kesempatan daripada hal itu. Bagaimana mengubah hal ini kepada yang baik. Dapat banyak habuan dalam itu. Kita harus menerima usia tua, kematian dan penyakit dengan baik. Malah, dari satu sisi, kita harus mencintainya. Sebab, masa tua itulah banyak menyelamatkan manusia daripada kelalaian, daripada ghaflat, daripada masuk dosa, daripada yang ikut hawa nafsu, kan? Dan sentiasa ingatkan kematian. Macam ada banyak sebab ada penyakit-penyakit yang pada tubuh tu. Sentiasa ingatkan kematian kepada manusia. Dan itulah sentiasa bagi hal ikhlas dan jauhkan dirinya daripada riya. Kan?
kita harus mencintainya masa tua itu. Oleh kerana kita memiliki nikmat yang sangat berharga seperti iman, kan? Nikmat yang sangat besar. Bahkan punca semua nikmat itu adalah iman. Maka usia tua itu baik. Penyakit itu baik dan kematian juga baik. Maka kematian itu adalah nikmat. Nikmat seperti hayat. Hayat bagaimana nikmat? Kematian itu juga nikmat seperti kematian. Kalau kita melihat satu aspek, kan? Jadi kalau tak ada kematian, tengoklah, bayangkan, katalah nenek moyang pun ada dan nenek-neneknya pun ada. Kata kita kena jaga semua mereka yang susah hidup. Jadi kematian untuk mereka pun hidup, nikmat, kita untuk kita pun nikmat. Kan? Sebahagian ada penyakit, orangnya macam dia nak mati tapi kadang-kadang tak boleh mati. So, kematian itu macam nikmat untuk mereka. Kan? Ada haiwan-haiwan pun, contohnya dalam musim sejuk tu, macam lalat-lalat, mereka tak boleh tahan kesejukan itu. Kalau mereka tinggal tak mati, tak boleh tahan kesejukan. Dan sebelum musim sejuk masuk, musim nuluh, hujung musim nuluh, Allah SWT cabut nyawa mereka. Jadi, itu satu nikmat untuk mereka. Macam kita panggil rama-rama, ada sebagian lalat, tak boleh tahan kesejukan itu. Untuk mereka satu nikmat Allah SWT bagi. Semua baik. Jika ada sesuatu yang tidak baik, apa tu? Itu adalah dosa, kejahatan, bid'ah dan kesesatan. Itu yang tidak baik. Kan? Jadi kita jauhkan daripada benda itu. Jangan kita cuba jauhkan daripada masa tua. Bahkan jauhkan daripada dosa, kejahatan, bid'ah dan kesesatan. Jadi kita kata, Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hal kecuali kufri wa dalal. Kecuali kejahatan, bid'ah, kesesatan, dosa. Jadi kita kata alhamdulillah semua hal. Jadi dalam semua hal kita cuba ambil kesempatan. Contoh masa muda, kita ambil, kalau ada di kita sini kan masa sekarang muda, ambil kesempatan dalam hal itu. Bagaimana saya lebih untung dalam keadaan ini? Kerana Allah SWT, kita bagaimana saya belanja kehidupan yang muda ini, seperti katalah Mus'ab bin Umair ke, Mu'az bin Jabal ke, yang Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ke, bagaimana pemuda-pemuda yang bangkitkan Islam masa itu, bagaimana korbankan diri mereka kerana Allah Subhanahu wa taala, di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan dapat masa muda yang abadi. Okey, saya pun ambil mereka sebagai pedoman, contoh. Jadi sebagai kesempatan hiduplah seperti mereka, kan? Jadi kalau masa tua pun jangan takut. Banyak lagi lah nikmatnya. Kalau bandingkan, Ustaz kata, kalaulah ditawarkan sekarang, kata Ustaz, ditawarkan pada saya masa muda. Bahkan dia kata 1000 masa muda dikembalikan, saya tak nak terima. Saya tak nak bagi 1 tahun daripada masa tua ini. Sebab masa tua, kalau melihat satu aspek itu, terlalu banyak nikmatnya. Selepas kan Nabi SAW pun dapat nubuat lepas 40 tahun. Lepas tu sampai umurnya telah 61 tahun. Terlalu banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dan sebab apa? Rahmat Allah Subhanahu wa taala turun masa itu. Rahmat Allah Subhanahu wa taala khususnya pada 2 waktu. Yang pertamanya masa manusia lahir, waktu yang lahir dan masa bayi, kan? Masa itu sangat ajiz, sangat lemah, tak mampu buat apa-apa. Tapi rahmat Allah SWT melimpah kurnia atasnya. Semua orang nak jaga dia, dan semua orang nak layan dia, seolah-olah dia raja. Dan nikmat-nikmatnya lari kepada dia sampai mulutnya, kan? Sampai mulutnya nikmat itu masuk. Semakin besar, semakin jadi dewasa, sikitlah
rahmat itu sikit katalah dia sikit macam kehidupan jadi semakin susah, tapi semakin jadi tua rahmat turun balik lagi, sebab masa itu semakin manusia jadi rasa lemah, ajiz, miskin. Masa itu jadi macam jadi budak, kembali macam budak lah. Hal-hal yang pun kita macam buat kebudak-budakan kan. Jangan marah kalau orang tua tu macam buat macam orang budak. Jadi memang itu akan kembali begitu. Jadi hal itulah rahmat itu turun ke rumah. Kalau ada di rumah orang tua, warga emas, kita dapat rahmat yang Allah SWT turunkan kepada mereka, kita pun dapat juga habuan daripada itu. Keberkatan. Maka kita makan daripada mereka, bukan mereka makan daripada kita. Sebab Allah SWT hantar rezeki mereka sebagai keberkatan dalam rezeki kita. Banyaklah Allah SWT jaga kita, banyak bagi keberkatan dalam rezeki saraf hidup kita, sebab rezeki mereka pun dalam rezeki kita Allah bagi. Banyaklah nikmat-nikmat. Kalau kita melihat dari aspek itu, semua ni yang baik. Dan dengan nurul iman, dengan cahaya Al-Quran, dengan syariat Muhammadiyah sallallahu alaihi wasallam, yang apa yang Nabi SAW mengajar kepada kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata melihat dalam semua aspek yang kita jadi sebagai contoh. Kan? Masa masa jadi kanak-kanak, pemuda, jadi sebagai warga emas, jadi sebagai ayah mertua, sebagai ayah jadi contoh kan. Nabi SAW jadi sebagai kita panggil apa tu? Kita ada yang masa meninggal isterinya janda ya? Janda tak ada? Lelaki yang meninggal isterinya kita panggil duda. Jadi dari itu pun jadi contoh kan, sebab Nabi SAW bukannya terus dia diam kahwin kan. Jadi berapa tahun dia jadi contoh dari itu juga kan. Jadi sebagai orang peniaga kan, kita melihat, jadi dari aspek ini Nabi SAW dalam Allah Subhanahu Wa Taala jadikan dia rasa semua hal itu. Jadi bagaimana dalam hal itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kan, masa tua bagaimana menikmati, bagaimana buat ibadat, bagaimana dia mendekatkan dunia kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan buat fardu, kan kefarduan, dan tambah lagi nawafil. Sekarang tak boleh macam nak buat contoh nak buat ibadat nafilah, itikaf ke, banyak kesibukan masa muda kan. Kena pergi kerja sana, kena buat sini, kejar sini kan. Tu dapat. Mungkin setelah lah baru pencin, banyaklah dapat peluang pergi umrah ke, bangun qiyamul lail. Banyak lagi ibadat yang nafil masa itu kan. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita mendapat dan banyak habuan dalam masa tua itu, dan kita sedar dan kita mengorbankan masa itu juga di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita melihatlah sahabat Rasulullah SAW, walaupun mereka warga emas katalah umurnya, tetapi dari segi roh mereka tak rasa itu. Dari segi roh macam tua, macam apa? Muda. Naik kuda pergi perang. Umurnya berapa tahun? 90 lebih. Abu Ayyub Al-Ansari sampai di Istanbul tu atas kuda, umurnya lebih 90 tahun. Ataupun kita panggil Hala Sultan di Cyprus, makcik Rasulullah SAW. Masa itu umurnya lebih 80 tahun. Jadi jangan dari segi roh, jangan rasa macam dah tua lah, saya tak boleh lagi lah, macam inilah tua lah. Jangan terima itu. Jadi berusaha seperti orang muda. Dari segi apa? Dari segi amalan. Tapi jangan dari segi dosa, jangan rasa diri macam muda lagi. Saya tak nak terima lah masa tua ni. Nak buat lagi seperti orang muda,
fantasi dan dosa-dosa. Dari segi itu jangan. Tapi dari segi yang buat lagi amalan berlari, rasa diri sentiasa macam mudah. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala bangun, usaha, kerja, solat. Saya dah habislah, sudahlah, macam tak boleh lagi dah, taklah. Jadi semakin kata macam tu, semakin rasa macam tak mampu. Tak mampu. Tapi semakin rasa diri kamu macam gagah nak usaha, insyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala bagi kekuatan juga. InsyaAllah Subhanahu Wa Taala. Okay, jazakumullah khairan jazah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.